ए फेरि बनाइ नगर्नु फेरि दादा कुनै दिन भाइतिहाल्नु आकाङ खादो ओह तिन चाहिँ पास तेह्र खाला बार तारन खाइ जाम हाम्रो मुसा पाँच बर जिया तुम्बा नगर नै फुङ्गा खान रबर मारो माउ मारो मुफ मलाई मसन तुई नै पाउ मान्छ यहाँ हान्नु मलाई त दा वान सुनु छै मलाई नै छुट्टी रङ्गदै मान न बनार त रबर आइ तँ त रबर मार नै परीक्षा बुझाउन नै दा वान सुनु नगर नखाने बनाउँछ नै खाइ स्कुटी नभए खाइस दौजा खासौ खा दौजा अफिस थामाङ थामाङ बालो नाङ्क नाङ्ते हुँदै आमाङ हुँदै आमाङ जोराउ माया बागान थाहा छ नि त्यो स्कुटर नाङ झुसा जाउँ लिया गाडी छिम्मा नछिनाइ ऊ कम्प्लेन र माखा क्या झुसा जाउँ लिया माइले ताइक नाक भइ सुका राङमा नि नाङ्क ना मरा गाडी नदे पोख भित्र ताङ्क नै ल्या स्कुटी नै त्यही चल्न दे ऐ मास खासब काइनी मोनने काइना गना ता मोनने काइ एकलो लके जामरे बे गरि छन्जा गर्नु ले आसाल घुम्दे बा तामन बालोङ मान बालोङ आरे मार्सका गरा तमो आम कासे जुंगालो नांगो फेमन छला ता बुंदे तामो जुंगजोंस को खाने निखे नंगो खाना गर तारा आं बा बार तारे नहुकाने एकदम संगानो तामो बार तर हत्या एना त ताम आंटाम खान्छ लबर रसले मागला पिसा छु छुतिर गुरु ता ताम हि उफु आ बोल ल इ मागला ता बराबर है बंग आनी लॉस मंग लॉस मंग खाला पुरपुर लॉस मंग लॉस बाय कोनी बा आ बोल इ मागला ता पोर के पोर के आ सिया आन बंग रा नंग छात्र एकन बुसु लॉस खाइ दि मान आ बोल इ मागला साइ मागला बो रा नंग नोर नाम ति मंग अब ति मंग रंग सिनाते साइ लाख परिखा नोर नो अरे सालपुर मुरु मुनो Purkang biasa ya, lah, apa nana nang? Aja dah nunggu dah saya ni nanya, berarti. Tama po, berarti dah? Beri berarti. Oh, kau inta. Hai pun ulle, ada apa lama rana itu? Aku ni di bawah kaca, aku sungtung ta. Puji kira, tama nai nunggu apa rai kelangannya? Purkang terus tengah puji kira. Gak ya, ukur bono sekali di bono kolsum di sini. Nungrai kalian kita, ekza bono sekarang, kanan sekarang ta. Ingat tu nunggu bujuk ta, angguni ntar lo los mau los mang. Salsa lah, ekza bujuk los mau itu. Angin orang lo pakai betul di mana? Angin lo pakai sun lepa. Anu betul kuno lama sih kerja angkau, aku insuri tunggu aku. Asal kiri kisah bujuk bermasa bawa. Bujuk itu, zara nunggu saya pun nunggu nasi sekali ya bawa. Ahan dia kok ta? Aku nanti asyik kau kure. Nung tanah sekarang kalau kita tu, ukur mana sehari angsa ini pun aku kostum dia itu. Dah tak kan? Ini le zara mang apa? Tak sekali tengku. Kan zara me ani ente salbor pun lay semang pale dia. Tapi aku pujian sekolah kayak mana ni? Nogor itu. Hello. Puito de. Tini piri de neng. Oke, tam kang itu ngapun le. Hai kita tadi tini nang sejarah tangkap ba. Eh apun dah. Aku tiada sih kau pagi tu. Anak sih tu kan tahu no. Ah, riang tu pergi tadi yang berandai. Mau tu kuli naya. Nanti pergi jalan lagi mana? Tuh, tuh, tuh. Eh, tak pernah sampai. Tuan kan tu? Tuh, tuh. Oh, dah onsok. Dah onsok. Oh, punya suka ke? Eh, dah kan. Hari berapa? Hari berapa? Dah kan. Eh, dah kan tu. Ang, hari dah kan. Bor kan jaga. Angkol kan.
Aku suara maya bang, maya bang. Nenom, rengah pagi. Ini si terlalu masih dong. Tidak, tidak. Wah, maru lebih juga. Kalau berani kalau. Umur le, lahir orang tua entah. Nak kondisi dia lah, puri asal subi, puri. Entah, entah. Asal dia, murah solanya, murah solanya sentam ya. Orang asal, asal lagi entah. Orang dah. Asal aku kau puri. Orang sip, sip. Orang asal entah. Coba, kau nak ada gede. Pak Murai, Murai, kau jitu lah kau kau. Asal di, awal asal di. Kamu ni, kamu ni. Zoran maya mang, maya mang. Tapi kalau saya nak, nunggu pun kelaya ke ba? Aku. Nunggu apa tu kita angkat peti pegat apa saja? Aku entah. Turun ba? Tukar, asal di, turun di. Bang di. Angsur ka? Kamu susu ya deh. Susah entah. Kalau bising mulai yang murah tamu apa? Harus harus di. Tamu. Dara poting sana ya lara magelak. Aula kurita. Ang bawa tang siya tini. Sumbi tak kurang tiba. Sumbong bela harli ata. Dang ruh di. Kau tamu tamu kaya tini sana kau matang asin dia. Ang bawa tang si bawa si men sumbi jengko. Kurita kau kurang ni. Nai lah. Bahar. Sumbal tang si. Sumbi kurang siya. Kita sila perlu ada nombor. Hei, tahu tak aku? Pak Diari. Oh, agen kau orang macam mana? Bisa mama sama si temah ini bu? Luka. Nari apa? Dah kita sampai sampai tiga hari. Sampai sana mana sih? Nakan. Nang sampai tunggu nata. Nanti nang sampai tuh insya Allah. Nono tunggu di bawah lagi. Tamu sepap sih ya bu? Hari. Lahir mengelak kamu le, mulai, som terus som dia som. Angla faria, hendra, kuting saya lelang faria. Aku som di faria, tahu nak, pen tahu. Mulai tunggu muka, muka, tutup dulu, apa lagi? Abi, dah kan. Tahu. Kamu tahu tak? Wah. Kau pernah nih bimbo, marah. Iya, tujuh. Kamu ramai kan sih. Ada apa nak? Ani mulai bukanya seorang itu kawa. Tapi mulai saya kah tu mai yang itu kata. Mungkin angkanya orang masuk itu mana boleh rasa mana ini. Nampak tamu orang hebat. Tapi tamu mana yang bah? Nongja tapi jangan mandi apa nak kiri ta. Apa nak ta? Angkanya jatuh nong jatuh mulai semua nak angkanya tahu nama siapa. Mungkin kamu hari musim mandi bunyi nuk tu. Mungkin, upus sama sahono, kau ni berapa macam tamhi? Rong kerja berapa ni? Ni nego sab tong ba? Nego tong, gua am bawa tong tani ba. Ah, ni berapa sahana kau beli? Sahana tu nama kita, mungkin dua sahdi ta konon si, final kau sahdi ta bukan orang lain. Mungkin tini tu satari hari na. Mungkin kalai, kau tari rogo berapa macam tamhi? Dah. Tapi kalau bisa opis ni, tak sudi nara ini nasa bermas kasih. Dah kan, dah kan, dah kan. Abang tu, hari ini tu sudi nara mana ini ramai tin suara mana ini. Dah. Dah kan, pack lom di, berdiri, tak kebelah. Anu pas payah aku. Dah payah, payah. Kalau macam masuk, muda ni ada. Tapi dia aku, masuk nara ni angkai, tak kanya ni. Nai lah, pura. Bukan apa sama. Tak kau tak paman ni. Purinau kau gaca, nala thangai hinai. Tak kau kita bu, ranci khusa puri tomai thangai ang. Kau mana kah? Mana jadi melatang thangai kah? Tomai hijang nai. Kau puri faja kah? Melatang thangai hinai ya. Tahu dah mukhusa puri tomai thangai ang. Dah macam nala thangai thangai tomai hijang no. Sekarang kisah sanman si, rang kita desa sahul sanman si, pernah sih ya. Ang mas kaya sa sang sirang na ipikang kaya tau tayo kaya sa mas sa nanay kaya buro no ba? Bukato, tong mo ni ba makam sa ka? Tau buo na mela tayo tiya kaya buo dito o niya kaya trak tayo ba kaya tong kanya? Bukato, magalak buo niya kung yakuro mi kuwa sa nabatang na. O niya, matang na yung dawan sa nabo no.
berang sana bagainya. Bukan tau ya, Pak.